kalau kita rasa dia tak pandai buat kerja, ustazah. Bukan kita orang tak nak bagi dia kerja, tapi dia tak pandai buat kerja. Baik, sekarang kita berhenti untuk menyelesaikan masalah. Ada seorang staf kita dikatakan tak pandai buat kerja. Apa tindakan yang kita dah buat? Setakat ni yang kita dah buat, ni bukan JPN ni J lain Tuan-puan sekalian, jabatan lain lah. Kadang-kadang kita kata orang tak pandai buat kerja, tapi kita tak bagi kursus kat dia. Tak pernah dipanggil untuk berunding. Apa masalah, apa punca, tak pernah. Yang berlaku apa dia? Dijaja. Mulut ke mulut. Daripada satu tingkat ke satu tingkat. Sehingga orang yang mula-mula tak percaya, akhirnya mempercayai bahawa fulan bin fulan tak pandai buat kerja. Itu adalah satu kezaliman pada dia. Macam mana nak bahagia kat tempat kerja yang macam tu kalau budaya ini diteruskan? Padahal benarnya simple. Dengar je cerita pasal seseorang, panggil orang tu. Panggil. Okey, saya nak tanya, betul ke sekian-sekian, apa penjelasan? Setiap orang kena bela diri sendiri kalau ada pembelaan. Kalau tak ada, mengaku dan baiki diri. Tapi bila tak ada cara itu dibuat, pendekatan itu dibuat, maka nanti budaya yang subur dalam organisasi itu adalah budaya kata mengata, budaya bersangka buruk. Ini sangat menjejaskan kesihatan jiwa kita, tuan-puan. Sebab tu tadi kembali pada apa yang Datuk S. Subramaniam cakap, menjelang tahun 2020, yang kedua penyakit paling hebat ialah penyakit mental. Memang mental, tuan-puan, kalau duduk kat tempat macam tu. Memang jadi masalah mental. Depan orang kena senyum, belakang mumpat. Tak mental ke kalau buat macam tu 30 tahun? Menipu kerjanya kan, bermuka-muka. Mental, kita ni elok jujur-jujur je. Suka-suka, tak suka, cakap cara elok, baiki diri. Tapi kalau main semua menipu belaka, memang jadi mental, tuan-puan. Itu belum lagi dengan masalah rumah tangga, tanggungjawab-tanggungjawab yang lain. Jadi penting sangat gabungan emotional quotient, spiritual dan intellectual quotient, pelaksanaannya dalam sesebuah organisasi. Dan apatah lagi kalau dalam organisasi ni boleh wujud suasana kasih sayang. Tapi kena faham baik-baik memang dah ada kasih sayang, ustazah. Suami orang dengan isteri orang. Ni cerita lain, tajuk lain yang tu kasih sayang maksud ustazah, kasih sayang yang baik lah. Yang positif. Jadi kita ini boleh meletakkan di tempat orang lain. Kita boleh cakap, kesian Kak Enak tu suami dia sakit. Tak ada orang nak suami sakit, tuan-puan. Tapi kehidupan ni macam tu. Ada ketikanya akan berdepan dengan ujian Allah. Kadang-kadang seorang pekerja kita, dia tu yang sakit. Jadi cara kita menyantuni setiap orang dalam kehidupan kita mesti sesuai dengan situasi dia. Jangan kita fikir dengan orang lain kita boleh gurau, dengan orang sakit pun kita gurau juga. Suami dia sakit pun kita gurau juga. Jangan macam tu, tuan-puan, sebab kena ada ketinggian balance pada emotional quotient, spiritual dan juga intellectual. Itu yang ketiga. Dan yang keempat, tuan-puan sekalian, memperbaiki sudut pandang. Sudut pandang ni maknanya kita punya persepsi terhadap apa yang kita buat. Dan kita buat ni benda banyak ni, benda besar, separuh daripada umur kita kat sini. Tukar semua sudut pandang kita. Kalau sebelum ini, tuan-puan, ada orang sampai cakap macam ni, ustazah cemburunya, bestnya kau dapat jadi macam kawan saya. Siapa kawan akak tu? Suri rumah tangga, ustazah. Best jadi dia. Kerja dia mengilatkan kuku je kat rumah. Kejap buat rambut kan dia. Best lah ustazah jadi macam dia. Saya tanya, kerja apa suami dia? Pilot. Kena dengan kita, suami tak pilot kan, jadi kita pun pilot yang bawah je kan, jadi tuan-puan sekalian, kita pun kata best lah, jadi macam dia ustazah pagi kuliah agama, kita orang tak, pagi kena leteh kan, dia kat pejabat. Contoh, sekarang tukar persepsi, sebab bukan senang tu nak meninggalkan kerja. Atas nama nak mengilat kuku juga, nak buat rambut juga. Sekarang jangan lupa suami dia pilot, suami kita bukan pilot. Jadi apa yang nak diubah? Persepsi, sudut pandang, cara berfikir, mindset kita. Apa yang kita nak ubah apa dia? Perkakas ibadah kita tak sama macam
perkakas ibadah orang lain. Orang lain mungkin tasbih, Quran. Kita apa dia? Laptop, pen. Ya, ini perkakas ibadah kita. Orang lain mungkin tempat ibadah di masjid. Kita apa dia? Ni bangunan JPN ni, tempat ibadah kita. Ya, jadi kita mulai melihat semua ini ada kaitan dengan ibadah. Ya, sebab kita buat sesuai dengan syariat dan kita buat lillahi ta'ala untuk saraan hidup yang halal, yang baik, dan kita ni menambah manfaat kepada masyarakat, agama, bangsa dan negara. Alhamdulillah, jadi ibadah tak ada apa yang rugi di mana-mana, tak rugi apa pun. Sama macam orang lain dapat pahala baca Quran, kita buat kerja pun dapat pahala. Orang lain pergi masjid jemaah dapat pahala, kita berjemaah buat kerja pun dapat pahala, bila perspektif ataupun sudut pandang kita diubah. Ya, ada beberapa yang kita kena ubah tuan-puan, antaranya ialah kerja ibadah, nafkah yang halal. Ya, dan lagi satu, urusan kita dengan manusia ni jangan jadi urusan yang membebankan kita akhirat besok. Jadi jangan sengaja buat jahat dengan orang. Jangan sengaja mengenakan orang. Jangan sengaja cari pasal dengan orang. Dengan manusia, kita ambil satu kaedah, kita cuba sedaya upaya untuk menterjemahkan akhlak yang mulia dengan manusia. So, kita tak ada banyak urusan dengan manusia masa kita nak mati atau masa dekat akhirat. Elemen-elemen ini, sama ada sengaja atau tak sengaja, langsung ataupun tidak, inilah yang menambahkan indeks kebahagiaan kita. Ya, kadang-kadang pangkat dah ada, duit dah ada, nama dah ada, semua dah ada, tapi tak bahagia juga sebab berkait dengan tahap kepuasan pelanggan pula kepada kita, tahap kepuasan orang lain pula kepada kita. Ya, jadi insya-Allah dengan bancuhan beberapa perkara yang telah ustazah sebutkan tadi, ya insya-Allah kita boleh buat lebih baik, give more beyond expectation. Ya, ada beberapa perkataan lah yang kena guna pakailah dekat tempat kerja ya. Build high performance, ya, kena bagi satu, kita kena perform lebih tinggi yang boleh kita buat, lebih daripada yang klien kita jangkakan. Ya, subhanallah, ketika itu ya JPN bukan saja boleh jadi JPN, tapi bila kita dah amalkan semua budaya-budaya kerja cemerlang ni tuan-puan, malah ya JPN boleh jadi lebih baik pula daripada jabatan agama. Macam tu. Ya, sampai orang kata masuk JPN rasa macam masuk JAKIM contohnya lah. Ya, sebab apa? Berakhlak mulianya orang kat JPN ni. Sampai macam tu tuan-puan, kita beri lebih daripada apa yang orang jangkakan. Bila orang bahagia dengan kita, insya-Allah Allah akan berikan kita kebahagiaan. Jadi itu saja yang boleh ustazah sampaikan dalam masa sejam yang telah diberikan kepada ustazah. Ya, mungkin ada yang lain-lain. Ustazah boleh bagikan poin je lah ya, huraian tak sempat. Yang keberapa tadi? Sekarang yang kelima kan? Yang kelima ialah pengamalan komunikasi cemerlang. Itu sangat penting ya. Bila komunikasi terlampau teruk, itu yang sakit hati tu. Ya. Lepas tu yang keenam, tazkiyatun nafsi. Mesti berlaku proses penyucian hati masa ke semasa. Bila ada dalam tempat kerja kita orang yang menidakkan kepentingan tazkiyatun nafsi, jadi hati dia makin busuk, hati makin jahat, memang tension. Ya, sebab Nabi kata apa? Sejahat-jahat manusia ialah manusia yang bila dia hadir tu orang takut. Bila dia ada tu orang takut, dan bila dia tak ada manusia bergembira. Kerana meluasnya kejahatan dia. Jadi jangan sampai kat tempat kerja macam tu ya, tengok kosong kursi Kak Nak, dia kata. Contohlah, tak ada Kak Nak sini ya, Kak Nak lain ya. Kosong kursi Kak Nak. Yelah, dia ambil cuti 2 minggu tu, anak dia bersalin kat Australia. Oh ya Allah, syukur orang lain ni ya. Kalau boleh 2 tahun lah jaga cucu. Sebab apa? Sebab orang terasa sakit dengan lidah dia, dengan mulut, dengan perbuatan dia. Itu Nabi kata sejahat-jahat manusia. Jadi tuan-puan, kena bersihkan hati supaya semua orang jadi selesa. Duduk dengan orang hati busuk memang terkesan juga kita semua atau kita hati busuk, orang lain pun akan terkesan juga. Jadi kalau semua faham bahawa di antara tugas profesional kita ialah membersihkan hati, insya-Allah semua molek-molek saja, seronok-seronok saja duduk di tempat kerja. Jadi itu saja tuan-puan sekalian, mudah-mudahan ya Allah merahmati pertemuan kita pada hari ini. Ya, ustazah memang ada slide juga sebenarnya tentang tajuk kerja ibadah dan sebagainya. Ustazah mungkin boleh share ya. Ustazah bagi pada JPN, boleh emailkan pada sahabat-sahabat kita yang lain kalau boleh membantu supaya kita dapat berlapang dadalah di tempat kerja kita selama mana Allah menentukan kita masih
ya diperlukan dan bagus untuk terus berkhidmat di sini insya-Allah. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ketua ada pertanyaan apa boleh dalam